Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Faiz bin Basirun, Auni Junior Sekolah Menengah Kebangsaan Tuku Putera. Kini saya di Sekolah Menengah Kebangsaan Tuku Putera yang mana menjadi tuan rumah bagi Karnival Dakwah Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia peringkat Daerah Langkawi bagi tahun 2018. Very good morning. I'm Nur Shazana. Awani Junior SMK Tuku Putera includes students from all of Langkawi, including primary schools and secondary schools. We will share many interesting bits for all of you to enjoy. Dapat berbagai acara yang dipertandingkan, antaranya pertandingan nasyid, azan, tilawah Quran, syarahat dan banyak. Jadi Dewan Kilim Sekolah Menengah Kebangsaan Tuku Putera yang mana sedang berlangsungnya pertandingan nasyid sekolah-sekolah menengah. At SMK Tuku Putera. Al-Quran penyatu umat. Asas perpaduan negara. That's all for today from SMK Tuku Putera. Have a very nice day. Salam awal.